Statistik terkini COVID-19 di seluruh dunia. 7 negara baru disenaraikan dalam negara terlibat dengan jangkitan COVID-19 iaitu Pakistan, Macedonia Utara, Georgia, Romania, Brazil, Greece dan Norway. Menurut Kementerian Kesihatan Malaysia, Brazil adalah negara pertama dari benua Amerika Selatan yang menerima kes positif jangkitan COVID-19. Statistik juga menyaksikan tiada peningkatan kes yang ketara bagi negara China. Perkara ini disokong kenyataan dari Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO yang mengatakan bahawa jumlah kes baru jangkitan COVID-19 di China telah mula berkurang secara perlahan-lahan. Sementara itu, jumlah kes di Malaysia kekal pada 22 termasuk 20 yang disembuhkan.